283 laporan berkaitan PRU ke-15 diterima PDRM sejak 4 November lalu sehingga semalam. Siasatan 515 daripadanya dibuka dengan 6 telah didakwa dan 4 dijatuhkan hukuman. Menurut pengarah OPRU 15 PDRM Datuk Seri Hazani Ghazali, Kedah mencatatkan jumlah laporan kesalahan tertinggi iaitu sebanyak 453. Diikuti Selangor 449, Pahang 433, Kelantan 432, Perak 335 serta Johor 304 kes. Sebanyak 236 laporan pula diterima di Negeri Sembilan, Kuala Lumpur 224, Perlis 214, Sabah 120, Sarawak 88, Pulau Pinang 85, Terengganu 63 dan Melaka 47 laporan. 180 daripada kes telah dirujuk kepada Timbalan Pendakwa Raya. Semalam 6 kertas siasatan telah dibuka melibatkan 2 di Kelantan dan masing-masing 1 di Perak, Melaka, Johor dan Sabah.